Good. Bad. Heavy. Light. Hard. Soft. Here. There. High. Low. Hot. Cold. Left. Right. Near. Far. Long. Short. Empty. Full. Blunt. Sharp. Front. Back. Fat. Thin. Dirty. Clean. Fast. Slow. Noisy. Quiet. Strong. Weak. Open. Close. Same. Different. Rough. Smooth. Old. New. Right. Wrong. Bottom. Top. Easy. Difficult. Sweet. Sour. Neat. Messy. Young. Old. Rich. Poor. Wide. Narrow. Loose. Tight. Wet. Dry. Happy. Sad. Bored. Excited. Victory. Defeat.